Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat ayam masak sos Thai. Okey, jom kita tengok caranya. Okay, kita masuk ke kunyit. Kita masuk ke garam, lepas tu gaul sebab kita nak goreng ayam. Goreng ayam kita goreng bagai kunyit tu, gaul bagai kunyit. Goreng sampai dia garing. Kita balik ayam kita. Okay, nampaknya ayam kita ni sudah pergaring, jadi bolehlah kita angkat. Okay, kita masuk ke 3 biji bawang merah ke dalam blender. 15 bawang putih, cili padi merah, capa hijau yang ikut kepedasan kita. Setengah biji bawang Holland. Okay, kita masuk ke air, kisar sehingga halus ke semua bahan. Tu kita tumis ke bahan yang kita kisar tadi. Kita tumis bahan kisar kita ni sampai dia macam minyak. Okay, setelah bahan kita ni sudah macam minyak, saya nak masuk ke sos cili. Masuk ke kicap sotong. Lepas tu perahkan limau nipis. Saya perahkan sampai dia rasa masak dah. Dalam setengah biji gitulah. Kita kacau. Lepas tu kita tumis sekejap. Bagi sos kita tu dia masuk. Okay, lepas tu saya nak letakkan sedikit garam. Lepas tu saya letakkan juga gula. Kita kacau. Lepas tu saya nak letakkan sayur dia ni lah dah. Kacang panjang, carrot, lepas tu bawang Holland. Kita gaul. Kita biarkan sekejap. Jangan terlalu lama lah. Sekejap ya. Kata nak bagi sayur tu layu. Okay, setelah tu saya masukkan ayam yang kita goreng tadi. Taburkan ni daun limau purut. Saya iri halus-halus gitu. Itu kita bau ke sebati. Api tu guna api besar dah. Supaya kata kita tak usah dia lama sangat. Saya guna api kecil dia lambat. Kaca lepas tu kita biarkan sekejap. Orang kata biar air tu dia meresap dengan bahan-bahan sos ni lah. Okay, nampaknya air masak sos Thai kita ni sudah pun masak. Jadi bolehlah kita tutup ke api. Air masak sos Thai ni kena ada rasa pedah lah. Pedah masak-masak dah, ada manis sikit. Ini hasil dia. Memang sangat sedap. Nampak tak? Memang jadilah kalau Fak Awok tak buat memang rugi. Ayam masak sos Thai ni bila kita makan dengan nasi panas-panas memang sangat sedap. Lepas tu buatkan kita berselera makan dah. Ada masam-masam manis, lepas tu bakit daun limau purut tu. Okeylah, pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.